apa sih topi? Topi serbaguna, produk inovasi, diperbuat daripada bahan kalis air, boleh dijadikan beg dan baju hujan. Ada wisel, selesa dipakai, ringan, melindungi kepala daripada panas. Topi biasa, buatan kilang, diperbuat daripada kain, tidak boleh dijadikan beg dan baju hujan. Tiada wisel. Apakah persamaan dan perbezaan antara topi biasa dengan topi serbaguna Jeffrey? Adakah topi serbaguna amat sesuai digunakan oleh murid sekolah? Mengapa?